nak start. Baru nak start. Alhamdulillah. Sekejap lagi. Dah dah. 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 Tak ada. Sekejap. Hmm. Sekejap. Tengah fikir nak buat tajuk apa ni hari ni berkemungkinan kita nak buat tajuk hmm hutang hutang versus hmm, amanah okey hutang versus amanah okey assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Wahai bakal penghuni syurga sekalian Penghuni <tongan> syurga Allah lah, syurga Fidaus Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kekandaku. <tongan> okay Hari ni ada orang request lah untuk saya uh, Minta pendapat lah, kebanyakannya minta pendapat <tongan> Taja PKP <tongan> Yang ada kat Mira eh. <laughs> Okey, sebelum nak cakap pasal PKP, kita nak cakap pasal hutang dahulu. So, dekat sini, kalau korang rasa korang ada kenalan yang dia agak struggle untuk nak menyelesaikan hutang, ah boleh tag, boleh share, share je ramai-ramai ha, ah, supaya insyaAllah saya akan kongsikan ah berkaitan dengan hutang lah hutang versus amanah hai uh, adik Nazihah. <laughs> adik apa uh, khabar lah korang semua ya Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ah, uh, Sebut pun dah tak betul lah ni ha. Dia dari syurga ke hijau <laughs> Ya Nazihah Amir sini kata nak dengar kan, kan Nanti zaz lagi kan, kan? Tapi insyaAllah hari ni Uh, tak zaz, -zaz kot. Biasa-biasa saja hari ni. So, korang jelas tak? Uh, kalau tak jelas, bagi tahu. Okay. Hai Liza, ha, uh, kawan baik kita masa kita sekolah, masa kita jiran-jiran dekat rumah Taman Niwana. Itulah dia baru mesej, baru me apa? komen-komen dengan dia tadi kan Liza kan? Uh. <laughs> ha. ha okey, so, siapa lagi? Hmm, mana siapa yang nak share-share dulu sebab ini bahagian uh, hutang. Uh, hutang uh, se sebab kat sini sangat topik-topik yang kita rasa agak hangat dalam masa uh, 4-5-6 tahun ni lah uh, benda ni hadir dalam hidup kita sebabnya amanah kan amanah Ya, ada, tak ada lagi yang komen okey ke tak mic ni Takut ada mic Mic jelas kan okay, Alhamdulillah Alhamdulillah <laughs> hmm, Mana lagi da'i lain ni Nah, ni lagi eh, eh hey, live hari tu dah dengar seronok dengar sharing Kak Eja. Alhamdulillah. Ha, yang baik datangnya semua dia uh, yang baik datang semuanya daripada Allah lah. Ha. Kalau kita cakap laju, ah uh, korang ah uh, bagi hint lah kat situ ya. Eh. <laughs> Sebabnya ah uh, ayalah dengan proses yang sedang lalui sekarang ni, ha, uh, dia ada jabaran yang kadang-kadang dia slow sangat, kadang-kadang dia terlaju sangat. Okey, jelas. Okey, Alhamdulillah. Okay, so siapa yang nak tahu pasal utang ni? Hmm, siapa nak tahu pasal utang dan siapa nak tahu pasal amanah? So, kat sini siapa yang rasa uh, diri dia tu ada hutang tu kan? Uh, hutang ni macam kita berhutang eh. Kita berhutang dengan orang. Kita berhutang dengan bank. Kita berhutang dengan siapa lagi biasanya? Ahlong. Okay. So, kes along ni sangat -sangat, Ahlong ni sangat-sangat Ahlong ya, Orang panggil Ahlong ke Ahlong macam tu lah kan? <laughs> So kat sini kes uh, orang kata yang saya uh, dalam masa empat lima tahun ni saya berhadapan dengan pembaca-pembaca FTR yang kebanyakannya dia ada masalah hutang. Okay. So masalah hutang ni hutang yang macam mana sebenarnya yang apa benda yang masalah hutangnya ni. Okay. So hutang ni ni jap, saya nak tahu dua-dua sekali. <laughs> Kak Mira, Kak Mira dah ada ni nak kena ni ah memang nak kena ni okey so saya ulang balik kat sini group ah yang saya akan buat insyaallah saya akan mula ah ulang kaji FTR pada hari isnin sebab ah yalah hari hari jumaat Sabtu Ahad ni saya ada program aa, jadi macam tak sempat sikit lah nak buat nak nak apa buat formula tu tapi insyaallah saya akan kongsikan juga mana-mana uh, yang Allah izinkan. Saya cuba untuk ambil masa... Uh, selepas zuhur ataupun... Asal tu lah. Selepas asal. Antara dua tu lah. So kalau siapa yang nak tahu, dengar, nak dengar lagi... Boleh je. Mesej tak tinggalkan nombor telefon. Uh, ataupun mm, mesej terus direct lah kat saya. Okay, jap. Hmm, korang nak cakap pasal hutang dulu ke? Nak cakap pasal PKP dulu? <laughs> Rasanya nak cakap pasal hutang dulu ke? Kan? Uh, PKP... Semua orang insya-Allah akan ada persediaan masing-masing. Hmm kejap saya tengok kat sini. Okey tak di. Directlah kat saya. Ha. Ah. Okay. Apa ya macam mana nak buat? Ah itulah. <laughs> hmm okey. Jap mana lagi dai-dai lain ada apa-apa kalau kalau ada soalan pasal a uh, mengenai hutang dengan amanah Korang boleh a uh, Tulis awal-awal. Ha, tulis siap-siap kat sini. Ha, pasal hutang. Ha, sebab saya... Ha, selama lima tahun ni... Saya tak pernah... Eh bukanlah tak pernah. Minta maaf. Bukan tak pernah. Maksudnya... Antara... Ramai-ramai yang saya kenal... Saya tak pastilah dalam seribu ke dua ribu orang yang saya kenal. Saya... saya pen, ha, Sehingga dalam tempoh lima tahun ni lah... Saya jumpa dua orang sahaja yang dia tak ada hutang lah. Semalam saya ada sentuhkan sikit... Mengenai macam uh, Yang yang orang yang kedua ni pun Dia hampir-hampir nak buat hutang uh, So nak buat hutang ni buat apa? Hutang ni dia pinjam dengan orang So apa yang kita tahu kat sini Senang eh Kalau kita ni nak pinjam dengan orang Kalau kita jamin Kita boleh hidup lagi besok Beranilah meminjam pada orang uh, Ni abang ni nak kena <laughs> Okay So kalau kita jamin Besok kita masih hidup Cepat-cepat uh, lah korang buat utang tu. Ha, kalau kita boleh jamin. Jadi tak ada siapa-siapa pun yang boleh jamin masa kita... Uh, tempoh kehidupan kita lah. Nyawa kita ini. Uh, tak ada siapa yang boleh tahu bila kita... Kali terakhir kita di dunia ni. Nafas yang terakhir. So sekarang ni... Uh, saya memang... Sebab saya terlampau ramai. Eh, terlampau ramai yang ka, boleh katakan... Uh, satu hari tu mungkin dalam tiga empat orang yang ber, ber orang kata bila kita dah cuba meminjam kita dah rasa nak meminjam duit kepada seseorang di, sebenarnya dekat situ kita dah dah orang kata apa kita dah um, macam mana kita dah kebergantungan kita pada makhluk tu dah tinggi uh, sebab kita pinjam pada orang sebenarnya apa-apanya sepatutnya kita kena bergantung pada Allah lah uh, tapi bila kita ni tak bila tak ada duit ke aku nak masak apa ni aku nak makan apa aku nak beli apa kita dah runsing duit tak ada nak nak cari kat mana so kita pun dok fikir dengan siapa leh aku nak uh, dengan siapa ya aku boleh pinjam dengan yang itu ke dengan yang ni ke dulu pun saya pernah ada pemikiran yang macam tu eh so itu masa saya selepas saya SPM kot ha, macam tu saya dok fikir macam mana dengan amanah-amanah yang saya pernah buat sebelum ni okey so saya bagi tahu dululah satu kita panggil hutang So, apa yang beza hutang dengan amanah ni? Beza dia, hutang ni, beza hutang ni ialah, itu adalah salah satu perkataan yang negatif. Sebab apa? Ne hutang lah. Kalau korang tak percaya, dan kalau saya tak pasti korang perasan ataupun tidak, sebenarnya hutang ni, kita cakap kita nak bebas hutang. Kita kata kita nak sifar zero hutang. Kita dah tak nak hutang. Tapi sedangkan sebenarnya kita sedang apa orang kata play. Orang kata play dalam kita punya kepala otak kita ni. Uh, maksudnya kita sedang... Uh, apa dia dia rekod lah rekod hutang so bila kata kita kata nak selesaikan hutang nak nak, nak apa nama nak sifar hutang tu sebenarnya kita macam ni tau kita dah ada hutang dah ni so kita bu kita buat lagi uh, loan lain kita tutup kita bayar untuk yang kita dah pinjam so sekarang ni apa yang kita buat apa kita tutup lubang eh kita gali lubang baru kita tutup lubang lama so dia akan benda yang sama kita kita buat benda yang sama kita ulang-ulang kita kata kita nak selesaikan amanah ni eh apa nama hutang ni tapi kita buat lagi loan lagi besar supaya kita boleh tutup lo, uh, apa lubang yang lama tu lah hutang yang lama Salah satunya sebab kita masih berpegang kepada pe ke apa perkataan hutang tu. Minta maaf kalau saya tersasul-sasul tu. <laughs> ni siapa ni? Okey, jap. Saya baca eh. Tak nak nak baca sini eh. Baca kat atas. Jap eh. Ha, ah, itulah dia. Saya dah gigil-gigil ni kan. Eh. Nak, nak slide pun. Ya Allah. Okey, semasa so kat sini hutang ni. Jikalau nak berhutang, pastikan kita jamin yang kita akan Hidup tak esoknya. Ha, itu memang tak ada siapa yang boleh pastilah yang kita boleh hidup. Ha, okay. So, kita uh, lebih pada manusia daripada Allah SWT. Ya, kebiasaannya kita macam tu lah. So, siapa yang rasa dia uh, maksudnya kat sini, kenapa saya cakap macam tu? Sebab uh, apa, kat, apa jadi bila mana macam hari ni korang buat hutang. Korang dah pinjam pada orang. Tapi bila korang pinjam pada orang, tu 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 besok Allah tarik nyawa. So, apa jadi dengan hutang yang kalian buat? Haa. Uh, Agak-agak korang nak jawab apa kat dalam... Kat, uh, kat, kat, kat bawah tu lah. Ha, kata dalam bazah tu kita nak jawab apa. Sebab kita mati dengan bawa hutang. So itu adalah satu-satu... Uh, subhanallah. Yang saya perasan... Uh, setiap pembaca FTI yang bersama dengan saya ni... Dia mesti cakap... Uh, akak nak bebas uh, amanah dia. Uh, akak macam mana pun akan nak selesaikan sebelum akak mati. Uh, itulah jawapan dia orang. So memang... Apa yang saya boleh buat... Kita doa sama-sama lah. Semoga apa yang... Uh, kor, apa kalian samit-samit doa untuk nak selesaikan hutang-hutang uh, tu semua, amanah-amanah tu semua insyaallah akan selesailah. Tapi dia ada cara dia, dia ada dia punya pengiraan dia macam mana kita nak selesaikan amanah dengan... Uh, mudah. Ya uh, itulah. Itu satu kat situ lah. Okay so... Apa beza hutang dengan amanah ni pula? Okay so tadi saya kata hutang ni... Dia negatif eh. Perkataan negatif yang sebenarnya kita lagi menarik lagi. Hutang ni, hutang itu, hutang... Sama, semua hutang. Tapi... Bila kita guna amanah... Perkataan amanah... Kita akan rasa macam... Uh, ya Allah rupanya aku ada... Amanah yang perlu aku selesaikan. Maksudnya kat sini... Bila kita menggunakan, kita hanya tukar wording je. Eh? Word dia je. Maksudnya kat sini kita tukar daripada uh, hutang, tukar kepada perkataan amanah. So, bila kita rasa amanah, kita rasa macam kita dah tak nak buat hutang lagi dah. Ya Allah, aku sendi, aku sekarang ni pun masih ada hutang. Kenapa aku masih nak Uh, nak meminjam lagi uh, Jadi kat sini kita rasa Ya Allah uh, Banyaknya amanah yang aku patut selesaikan So bila kita dah pegang perkataan amanah tu Memang kita dah tak berani nak buat hutang uh, So nak Nak buat hutang baru pun kita dah takut dah kat situ So nampak eh beza dia uh, Apa hutang apa amanah kalau boleh elakkan dari berhutang. Betul. Kalau boleh sibuk. memang jangan langsung berfikiran uh, macam ni tau sebab kita ni bukan setakat orang Melayu saja ke tapi kebanyakannya kita jugalah, kita jugalah bangsa-bangsa uh, kita yang saya pun kenal yang keliling-keliling kita semua tu. Kebanyakannya bila kita ada masalah, kita, bila kita ada problem, kita cari orang dulu. Kita bukan cari Allah. So kat situ yang sangat-sangat yang apa nama yang tak boleh yang sepatutnya kita buatlah so kita akan cari uh, orang dulu so kat situ yang kita salah so pilihan pertama cari jalan penyelesaian ialah dengan hutang tadi tu so aku nak hutang dengan siapa aku nak pinjam dengan siapa aku nak aku nak buat apa lagi aku dah tak tahu nak buat apa ha tu yang jalan mudah jalan pintas jalan shortcut uh, pinjam so bila pinjam itulah uh, yang sebenarnya Okay, saya nak tanya kat sini lah. Saya rasa ramai dekat sini-sini yang banyak yang apa nama still masih ada amanah tu lah. So korang rasa korang boleh tidur tak malam tu dengan bawa hutang tu. Setiap malam. Setiap malam adakah korang boleh tidur? Ah, tu soalan dia. <laughs> sebab siapa yang ada hutang ni. Dan kebiasaannya lah emosi dia terganggu sebab kita tidur dok fikir esok eh, aku nak bayar hutang aku ni macam mana ah besok aku nak bayar hutang aku macam mana. So nanti saya akan kongsikan aa, dengan orang kata waktu PKP ni aa, alhamdulillah kita ada kelonggaran untuk buat aa, apa bayar bayar loan loan peribadi, bayar bank, bayar rumah, bayar kereta, banyak kelonggaran dari situlah di situlah. So apa yang kalian boleh buat adalah aa, duit yang ada dapat tu tolong kat sini tolong simpan dan jaga elok-eloklah. Maksudnya Displain je kat sini Sebab setengah orang Semalam pun saya ada dapat Satu uh, Message tu lah Orang tu cakap uh, Dia tanya pendapat saya lah Apa yang saya boleh buat uh, Sebab yang ni bukan Kakak saya seorang Ni ramai jugalah Yang tanya apa yang saya patut buat Adakah dia nak bayar je Macam biasa Bulan-bulan-bulan tu Ataupun dia nak Uh, uh, simpan dulu nanti bayar sekaligus okey <laughs> so kita ni sebagai seorang manusia ni bila kita dah nampak duit uh, bila kita dah nampak duit contohlah kita kumpul kita kompol kompol, contoh, uh, contoh seberapa Berapa 6 se bulan tu kan mungkin kita boleh dapat 8,000. Bila kita dah dapat 8,000, bila timing dia dah sampai, kita dah pegang ni 8,000 ni. Kebanyakannya orang akan nak mula Be, apa hati tu berbelah bagi. Aku nak bayar lamsam ni ke? Aku nak ambil duit ni sikit ke? Aku nak bayar sikit 20% saja ke? Ha, so kat situ yang sebenarnya kita sebagai manusia ni fail. Kebanyakannya fail. Sebab bila berdepan, ber, orang kata pegang duit ni lah. Ha, ada orang memang tak boleh nak nak orang kata nak menyimpan sendiri tu tak boleh. Ah ha, maksudnya memang dia mesti nak nak short-shortkan sikit padahal dia dah dia dah Kompol siap 6 enam bulan kan. Sampai masanya dia dah tak amanah di situ. So dengan orang kata itulah maksudnya niat kita aa, apa nama kat sini ada tiga peringkat lah. Awal niat, pertengahan niat kita, pengakhiran niat kita. So tolong jaga niat kita semualah masa PKP ni tolong jaga niat-niat kita balik. Aku kumpul ni untuk apa. Jangan tukar pertengahan tu dah fikir benda lain dah nanti. Ha, so kita punya pertengahan ni. Dia akan bawa kepada pengakhiran niat kita. So pengakhiran niat kita kita akan buat apa yang kita fikir. So uh, awal niat tu dah dah lari dah jauh dah dah lain dah pergi dia. Jap eh perbezaan di antara hutang dan uh, mana kita okay, tadi dah bagi tahu. Okey so satu uh, maksudnya kat sini duit tadi tu tolong jaga dan kunci dia satu saja disiplin. Disiplin pada diri sendiri. Yakin pada diri sendiri Kalau kita sendiri tak yakin Yang kita boleh simpan sendiri duit tu Uh, maksudnya memang kalau kita sendiri tak yakin, ni memang akan tak yakin. Memang kita pun sendiri dah, dah kata macam tu. Kita punya mindset dah cakap. Uh, aku tak aku tak boleh simpan duit. Sendiri je cakap tak boleh. Memanglah tak boleh kat situ. <laughs> so masuk kat sini kena yakin dan disiplin. Tolong jaga uh, disiplin tu lah. So siapa orang apa kebanyakannya orang yang berjaya adalah orang yang disiplin dan dia yakin pada diri dia sendiri dan dia percaya. Uh, orang kata Per, ber apa percaya sebelum berjaya saya ada apa Tun Zhaidi kan ha so benda tu pun boleh pakai okey so dah saya dah terangkan apa maksud apa hutang apa amanah okey so korang ada soalan boleh tanya eh kalau ada soalan mengenai hutang ni nanti tanya tapi janganlah tanya yang susah susah nanti kang <tun> saya tak dapat jawab okey so musim PKP ni memang itulah persediaan kita di rumah. So kalau dah tahu yang kena tambah dua, dua minggu lagi tu. Ada yang nak mula nak marah. Ada yang mula dah macam tahap orang kata aku dah, dah bosan tahap gaban. Ha, macam tu lah. Sampai macam tu lagi sekali cakap. Maksudnya kita cuba ni mati masa yang Allah bagi. Allah kurniakan pada kita sekarang ni lah. Kita kena guna sebaik yang mungkin. Okay so sekarang. Uh, sebab apa saya cerita pasal amanah dan hutang ni Sebab ini adalah sat, salah satu tajuk yang pertama uh, Maksudnya formula formula yang pertama tu Formula kosong tu Belum formula satu lagi tau Formula kosong Kita nak uh, sifar hutang So kita nak selesaikan Sebab kebanyakan daripada kita memang semuanya Haa uh, macam saya cakap lah dalam 4 tahun ke 5 tahun ni saya baru jumpa dua orang saja yang tak ada hutang. Maksudnya semua pembaca FTR bersama dengan saya ni semua ada hutang. So Alhamdulillah hari ni saya nak buktikan saya akan buktikan macam mana pembaca-pembaca FTR ni dia dapat langsaikan hutang tu dengan sekelip mata. Maksudnya dia dapat langsaikan amanah eh. Ha, so saya terpaksa sebut hutang ni sebab takut ada yang tak faham lagi yang maksud amanah apa, hutang tu apa. Ha okey. So uh, macam saya cakap tadi, okey saya akan buktikan eh sekejap sebab testimoni orang kata hutang ni tersangatlah banyak sebab memang masing-masing senang cerita masing-masing ada tragedi dia sendiri. Okey eh. Uh, saya cuba bacakanlah dekat sini. Okey kat sini. Okay, kat sini. Dia betul tak utang Okay kat sini eh Dia kata Alhamdulillah Berlaku pada Kak Miza So nama dia Kak Miza lah Balik Lepas tu kita tanya lah Ada orang tanya Boleh akak ceritakan Tak apa yang berlaku Okay so dia pun cerita Okay Kak Miza ni Dia banyak utang Alhamdulillah Bila ada duit Memang niat nak bayar So memang Semua orang ni Dia dah ada utang Tapi bila dah Uh, bila kita kata kita dah ni awal-awal kalau ada duit memang aku nak bayar. Semua orang akan rasa bila ada duit aku nak bayar. Eh bila kata ada, ada duit tu kita nak bayar hutang. Okey. Tapi macam yang Kak Miza kata, uh, dulu husband kata kita meniaga dulu. Ah uh, untung baru bayar. Kat situlah maksudnya kat sini dia kata dia dah ada hutang. Tapi uh, bila kita ada duit rupanya dia pergi berniaga dulu baru dia nak ada untung baru dia nak bayar hutang tu. So kat situ pun kita dah tersalah niat tu. Sepatutnya hutang tu lagi penting. Ah uh, hutang tu kita patut selesaikan dahulu baru berniagalah sebenarnya. So uh, kat sini dia kata Kak Miza derhaka. Dia bayar juga. Alhamdulillah. Okey, alhamdulillah tiga orang halalkan. Okey, macam mana? Tiga orang halalkan dan amount dia bukan sikit eh, bukan RM30, bukan RM50 tak. Amount yang dihalalkan Tiga ribu. Tiga ribu. Ada tiga orang eh. Dua puluh. Tiga ribu ringgit. Dua ratus ringgit. Seratus lima puluh ringgit. So suami tak tahu pun. Kak Miza menyesal juga tak tanya dia. Tapi dia selalu cakap kalau Kak Miza ada duit lebih dia suruh niaga dulu baru bayar utang orang dia kata. Kak Miza setuju. Sebab tu malas uh, dah nak tanya dia. Kali ni Kak Miza buat loan amanah itiar. Jadi ada lebihan bayar hutang Orang sikit-sikit Beli stok sikit So uh, Dia Orang Kak Miza ni Dia dia apa Duit beli buku ni akak kompor sendiri Atau duit suami So dia kata duit loan Dia kata duit loan lah So Kak Miza pun terjebak Dengan Ah Long uh, so, Dengan Ah Long eh So memang Saya punya pembaca FTR Kebanyakannya Memang Kebanyakan lah Ada yang sampai Kes Ah Long lah Yang memang Ah Long dah dah simbah cat uh, cat kat rumah yang memang Alung tu dia dah dah buat apa nama dia dah macam-macam lah dia buat kat uh, dia buat kat rumah orang tu sampai orang tu dah pindah ke sana daripada sana pindah ke sini be, dia tukar-tukar rumah dah sebab Alung cari dia. so okay, so sekarang a uh, dia so Kak Miza pun terjebak dengan Alung tapi alhamdulillah masih boleh bayar setiap hari. Sekarang ni tengah struggle nak settlekan semua hutang. Tak mau sambung dah tak mau sambung dah dengan Alung. So kat sini bila kita uh, bila kita baru saja niat sebenarnya niat yang baik ni kita baru saja niat yang baik alhamdulillah Allah akan halal uh, ada Allah izinkan melalui hamba lain halalkan a uh, Utang amanah tu lah amanah tu pada dia orang. So agak-agak kurang lah macam mana orang ni boleh halalkan amanah ni tiba-tiba je. Mesti ada sesuatu di situ kan apa yang membuatkan orang tu boleh halal. So ini amount yang 3000 yang 200 100 tengah lah memang nampak macam tak adalah besar mana. Tapi alhamdulillah aa, beban yang orang tu ada tu Allah tarik macam tu saja. Bila mana kita dah betulkan niat, kita rasa kita dah dah nak niat nak memang nak selesaikan amanah ni, insya-Allah Allah akan bantu kat situ. Maksudnya kat sini Hutang setinggi gunung pun kalau Allah izinkan, Allah boleh ratakan macam tu saja. Tak ada apa yang mustahil kalau Allah Mm, nak lah maksudnya kat sini Okay tu satulah So kat sini Hmm okay So bila kita uh, ada uh, FTR ni Kita ada bagi tas tau So tas ni pun ni pun adalah salah satu Boleh nampak ke? Testimoni juga Okay so kat sini Allah bagi jalan dapat bayar hutang sebanyak 12k Okay kat sini kan Mula-mula Dia cakap eh Mula-mula uh, agak susah juga untuk saya Buat Uh, sampai dia punya tas lah. Ha, untuk mula-mula kita memang akan susah sikit lah nak buat tas tu. Tapi saya konsisten buat tiap hari. So tas yang FTR bagi memang kita kena buat setiap hari pun kat situ. So Alhamdulillah day by day makin meningkat. Rezeki yang datang pun Ya Allah tak tahu nak cakap macam mana. Rasa macam sebak sangat. Ha, ini bukan saya cakap eh. Ini orang yang baca tu. So hari tu saya kena bayar 12K dengan someone lah dia kata. Dalam masa 5 hari saja dia kena selesaikan 12,000 uh, 12k tu. Masa tu saya memang tak cukup duit. 12,000 kot mana nak on the spot boleh tiba-tiba ada. seberatus <laughs> je ada. Dia ada seberatus saja. Uh, tapi Alhamdulillah orang bagi jalan dah boleh bayar 12000 12000 Mula-mula ada 100 Tapi macam mana dia boleh dapat 12000 tu. So kuasa istighfar selawat zikir uh, tu semua hebat. Masya Allah dia katalah. Nasib baik Jumpa Ayu masa di FB dulu. Tengok posting Ayu semua pasal FTR. Keep on sharing ilmu FTR. Maksudnya ilmu-ilmu Allah ni sangat-sangat membantu. Sangat membantu orang di luar sana. Untuk... Ini ni salah satu eh yang ber, ber, apa nama kata berhutang. Aa, yang berhutang tu memang insya-Allah lah macam mana pun Allah akan bagi jalan. So kat sini apa lagi? Okey, so saya baca lagi kat sini. Assalamualaikum. Selamat berbuka puasa Salha. <laughs> Okey. Dia cakap pada Salha lah. Terima kasih banyak-banyak tau. Rezeki sangat. Rezeki sangat. Dapat buku hari tu. Walaupun. Aa, dapat minggu terakhir Ramadan. Tapi. Masya Allah. Tak terkata gembiranya. Macam mana nak cakap gembiranya. Memang tak. Memang susah sikit lah. Siapa yang ada FTR ni. Dia punya kegembiraan. Dia tu sangat. Luar biasa. So, akak dah baca sampai formula kosong. So, dia baru nak start baca lah dan amalkannya. Ya Allah, banyaklah hutang-hutang akak dapat bayar sebelum balik kampung. Dah lah dapat seminggu sebelum hari raya tu. Eh sebelum eh seminggu Ramadan. Jadi kat sini uh, dia sebelum balik kampung tu lagi biasalah bila kita raya kita nak yang apa kita nak pakai banyak duit sikit kat situ nak belikan baju lah nak apa macam-macam persediaan makanan uh, apa kek benda semua kita dah ready dah tu. Tapi alhamdulillah uh, maksudnya kat sini bila dia ada ilmu orang ni dia buat tas-tas FTR bagi tu Alhamdulillah banyak eh. Dia kata banyaklah hutang-hutang akak dapat bayar sebelum balik kampung. So sale pun masuk dalam masa empat hari. Bayangkan dalam masa empat hari banyak sangat. Sampai boleh banyak dalam empat eh. Sampai boleh banyak dalam empat ke lima hutang dia boleh bayar. Sampai dia boleh bayar empat ke lima hutang. Ha, macam tu. Sebelum nak baca yang seterusnya sebab nak istiqomah dulu. Ah uh, uh, nak istiqomah dulu amal yang satu ni. Hutang ada lebih daripada 20 jenis. Ha, uh, so dia ni memang 20 jenis sebab saya biasanya saya akan guide orang uh, tentang hutang ni lah. Maksudnya saya akan uh, minta dia listing dan saya akan tunjuk dia apa yang dia kena buat. So saya memang ke pembaca FTR bersama dengan saya dia punya listing mesti ke 15 Jenis, 15 jenis sampai ke 20, 30 lebih pun ada. Uh, okay, so yang ni dia ada 20 jenis Uh, amanah yang dia perlu selesaikan. So kat sini uh, bila dia dia kata kat sini hutang dia lebih dari 20 jenis. Memang tak terfikir nak bayar macam mana. Habis kalau dah banyak sangat lubang tu yang kita kena top up tutup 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 dah banyak ni sampai kita pun stuck. Kita dah tak tahu nak nak orang kata nak tutup lubang yang mana satu. Ha, uh, kita nak kena bayar amanah yang mana satu. Jadi kita macam Ah uh, subhanallah lama-lama kita pun biol. Ah uh, maksudnya kita pun ah uh, start kita start tak, tak ada ilmu kat situ nak buat kat mana. Okey. So kat sini dia tak terfikir pun macam mana nak bayar. Sekarang tak payah pening-pening dah. Maksudnya sekarang bila dia dah ada ilmu uh, ilmu Allah ni, dia dah tak pening langsung. Dalam seminggu macam-macam dia boleh bayar. Kau bayangkan dalam seminggu dia macam-macam boleh bayar. So macam tu jugalah ah uh, pada diri saya sendiri, saya mengalami orang kata situasi yang sama. Aa, maksudnya saya masa tu ada dua je lah jenis Tapi Alhamdulillah Saya zero lah Saya dah tak ada aa, Tak ada apa-apa Apa-apa segala barang pun Macam mana pun kita jangan berhutang Macam mana pun kita elak untuk berhutang Kalau boleh kita beli cash, bayar cash ha, Macam tu je lah ha, Kalau korang biasanya yang buat hutang kan Okay <laughs> Minta maaf saya terpaksa sebut Sebab kita selalu berhutang Untuk buat orang kata aa, Perabot di rumah Kita akan buat perabot di rumah Kita sanggup pergi Uh, apa buat bayaran orang kata uh, kita dah ambil barang perabot-perabot tu semua TV mesin basuh apa segala bagai pam kita berhutang sampai ke satu masa kita dah tak mampu nak bayar satu-satu tu sebab masa kita kehendak eh orang kata kehendak keinginan kehendak tu uh, dia bukan di keperluan dah tau Maksudnya kat sini kita dah melayani kehendak kita Bila kehendak kita Mesti kita nak yang the best So bila dah the best Uh, silap kat mana Silap kat situ Silap kita sendiri Sebab kita dah uh, Layan je nafsu kita Sedangkan kita ni Allah dah izinkan benda tu Tak berlaku pun Tapi kita nak juga Nak juga uh, Nak juga last. Kita sendiri yang Menanggung beban tu uh, Beban nak bayar balik Setiap minggu uh, Tak selesai seminggu kot Dia bukan bulan uh, Seminggu so, so tak bayar seminggu Interest Tak bayar seminggu interest uh, Jadi Kita Kita orang kata Menzalimi diri kita sendiri Tanpa kita sedarlah Sebab kita yang buat Amanah tu Okey. So kat sini dalam masa seminggu macam-macam dia boleh bayar. Mungkin eh suara. <laughs> Mungkin juga ada terhutang benda lain dengan orang, bukan hutang duit. Sekarang ni uh, sekarang ni perasaan tu rasa macam nak semua orang bahagia juga. Hati dah berbunga sekarang. Ha, uh, ini adalah testimoni orang kata kesan uh, perubahan orang tu sendiri rasa eh. Bila dah baca FTR ni memang hati bunga-bunga lah. Macam saya punya da'i-da'i tu semua memang Ha itulah semua bahagia saja macam adik beradik je semua kan. Okey. So tapi mula-mula nak amal tu agak berkira-kira juga. Biasa kalau sedekah tu nak lebih dari RM10 pun payah. Ha so memang kalau kita tak ada ilmu, kita nak keluarkan RM2 pun kita berkira. Kita nak keluarkan RM5 pun berkira. So sekarang cuba kita tanya diri kita sendiri ni, bila mana kita keluarkan sebahagian daripada uh, harta kita ni? kita bagi duit yang warna biru tu ke ataupun kita bagi yang warna hijau ke ataupun kita bagi warna merah ke kita bagi yang warna warna ungu sikit ke kita tanya diri kita hanya diri kita sendiri saja yang tahu so kat sini uh, bila tak ada ilmu memang 10 ringgit pun susah sangat nak keluar kita nak belanja orang pun kita nak buat apa nama kita nak nak bersedekah ke kita nak bagi pada orang-orang uh, yang macam budak-budak kecil pun kita dah Eh tak boleh tak boleh aku sendiri nak pakai RM10 ni buat apa aku nak bagi kat orang ah kita akan berfikiran macam tu. So kebanyakannya kan orang kat luar sana dia cari eh bila kat kita ada RM10 ya eh, contoh eh kita kat tangan kita ada RM10. Tapi sebenarnya Allah hadirkan insan untuk menguji kesabaran kita dan menguji keimanan kita. dia pun cakap ke kak, uh, bang ke kak eh. Okay. Saya uh, dah tiga hari lima hari tak makan lah. Uh, macam nak bagi, nak, nak minta kita duit sikit lah. So kita pun selok tangan, masuk tangan dalam poket tengok ha, uh, beg duit ada RM10. So bila kita tengok dalam tu ada RM10, kita pun duk fikir. Kalau aku bagilah pada budak ni, nanti aku nak makan apa. Ha, uh, so dekat situ, sebenarnya kita dah ambil alih kerja Allah sebab kita takut uh, bila kita memberi tu, kita takut kita tak dapat makan. Ha, uh, kat situ yang yang ramai eh yang ramai dekat luar sana termasuklah saya juga dulu macam tu juga so kita macam-macam kalau aku bagi ni macam mana aku nak makan Ah, um, kalau aku bagi mesti ada kalau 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 ha, itu yang kita punya orang kata mindset kita ni kalau kalau itu kalau ini macam-macam ha, yang difikirkannya kat situ okey jap eh ada soalan ke Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ke kandaku KS. KS eh. Dia dalam internet dia panggil KS. Okay. <laughs> Masih banyak baik kena baiki dalam mandiri. Betul. Masing-masing kita perbaiki dan cuba perbaiki satu persatu lah. Ha, tak boleh selepuk. Ha, memang tak lepas pun nak selepuk tu. Ha, okay. So tadi saya sambung sikit lagi. Hmm, jadi Uh, kat sini dia kata nak keluarkan RM10 pun payah kan. Jadi akan mula dengan hutang yang paling kecil. So memang selepas yang kita dah ada formula uh, zero, apa sifar ni. Formula kosong ni. Uh, memang kita akan buat. Saya akan guide buat listing. Buat apa benda uh, yang kat luar sana. Kalau nak boleh je mesej saya. bagi tahu. Saya akan kongsikan cara macam mana nak Ya uh, menyelesaikan amanah tu dengan cepat, dengan pantas, dengan cara Allah lah kat sini. Ha, uh, sebab kalau kita fikir cara kita, nanti kita pun kelaut dalam, ke, ke, lautan dalam tu dah tak boleh tak timbul pun dah lemas lah. Sebab terlampau banyak benda yang kita buat salah kat situ. So kita dah tak tahu kat mana yang kita pernah buat dulu. So insyaAllah... Siapa yang nak tahu lebih lanjut boleh je bagi tahu saya, saya akan kongsikan uh, caranya lah. Uh. So kat sini hmm, lepas tu semakin naik amountnya. Maksudnya sekarang ni uh, dia buat sikit-sikit-sikit bayar sikit. Lama-lama dia bayar yang besar sikit. Jadi sekarang dah bayar hutang yang nilainya ratus-ratus. Insya Allah nak teruskan sehingga boleh bayar hutang yang nilai ribu-ribu. So kita ni bukan sekat ribu puluh-puluh pun kita terfikir macam mana aku nak selesaikan ni. Puluh-puluh. aku pun tak erti macam mana aku Aku ni tersekat-sekat ha, Rezeki tu tersangkut Aku sebab apa Sebab kita nak memberi pun susah Lagi kan kita nak clearkan Kita punya hutang tu lagi Amanah-amanah tu susah Betul kita nak buat Memang susah Kalau kita tak ada ilmu Tu je syarat dia Kita memang stuck di tempat yang sama Kalau kita tak ada ilmu So saya pernah lalui zaman berkira-kira untuk bersedekah. So Kak, S, Kak S ni <laughs> saya kenal dan dia pun cerita benda yang sama. So Kak Su ni pun dia pernah Uh, cik mengalami selah so saya rasa bukan dia dia seorang saja yang rasa so saya sendiri pun pernah rasa saya uh, dan pembaca FTR saya banyak yang pernah rasa juga macam benda yang sama benda yang sama tak boleh nak lari sebab itu memang kita punya uh, orang kata manusia kan memang macam tu so bila diingatkan balik sedih sangat betul memang sangat sedih Kenapa aku ni suka berkira sebenarnya bila mana kita berkira-kira untuk bersedekah uh, maksudnya kita dah tak yakin dengan janji Allah Ha, uh, maksudnya kat sini kita dah tak uh, tak yakin dengan Allah janjikan. Ha, uh, siapa yang mengeluarkan, uh, maksudnya siapa yang bersedekah, Allah akan gantikan dengan lebih. Allah akan Allah janji takkan miskin pun untuk orang yang bersedekah. Ni takkan takkan pernah miskin. So kita ni kepala kepala kita ni mindset kita ni kita dok fikir makin aku bagi makin aku tak ada duit. Makin aku bagi makin aku tak ada harta. Ha. Uh. So sebenarnya kalau kita nak uh, kalau kita nak tahu Uh, apa yang kita bagi pada orang Itulah sebenarnya harta kita Bukan apa yang ada pada kita So apa yang kita bagi pada orang Itulah harta yang kita Nak bawa bekalan di sanalah uh, So maksudnya kat sini Kena banyak memberi So the more you give The more you get back kat situ lah Okay so sekarang Saya rasa uh, Kalau tak ada FTRM Allah ni Mesti dia pun cakap lah Mesti dia pun takkan Tak tahu macam mana nak mula Macam mana nak bayar Dia pun sendiri tak tahu macam mana nak bayar. So, Alhamdulillah. Aa, sebab kita ada ilmu Allah ni. Kita dah tahu satu persatu kita kena buat. Satu persatu kita kena bayar. Aa, kita tahu dia akan ada proses. Dia kena trust the process. Kalau kita melangkah. Melangkah satu step pun kita dah akan stuck. Maksudnya mesti ada step by step. Step by step. Aa, okay. So, ada ikemahnya. Rupanya inilah Allah nak ajar. Dulu selalu bercita-cita nak jadi demawan. Bila dah senang. Tapi sebenarnya bila sedekah masa tengah tak ada apa lagi rasa tenang. Maksudnya maksudnya sekarang ni dulu dan saya rasa ramai juga saya pernah dengar tunggu saya kaya lah baru saya nak nak bersedekah. Tunggu saya kaya lah barulah saya nak bersedekah kat situ. So kat situlah mindset kita salah kat situ sangat salah sebabnya nak tunggu kita kaya baru kita nak sedekah. Agak-agak bila kita nak kaya tu. Ha, bila kita nak buat saham akhirat dengan sedekah tu. Sedangkan dengan ha, cara mudahnya bersedekah dulu. Baru Allah buat bagi rezeki lebih kat situ. Ha, sekarang ni <laughs> dah rasa serabut pula bila tak dapat nak bersedekah. Betul. Alhamdulillah rasa macam kalau tak keluarkan satu hari satu satu hari tu sekali untuk bersedekah. Kita sendiri rasa... Ha, tak tenang. Ha, macam ha, saya ada seorang ha, da'i Kak Naila ni. Ha, dia pun macam tu juga. Dia dah biasa buat. Ha, dia buat apa yang setiap pagi tu. Jadi bila dia tak buat. Dia rasa satu hari tu. Ya Allah kehidupan lain. Sangat lain. Sangat macam. Ada je yang tak kena. Ini tak kena. Itu tak kena. Macam-macam. Ha, Sebab ki, bila kita dah biasa bersedekah. Bila kita dah biasa memberi. Bila kita dah tak buat. Kita akan rasa kekok. Ha, itulah macam tadi. Rasa serabut. Tak perlu tunggu kaya baru nak sedekah. Betul lah Imira. Rindu kat dia kan. <laughs> okay. So yelah 30 tahun. Ah, ya Allah. Ah, tapi macam tadilah dia kata rasa tenang kan. Yelah 30 tahun hidup tanpa hidup. Jarang buat hutang. Melainkan hutang kereta. Tiba-tiba jadi terhutang sampai 200k. So bila 200k ni 3 tahun ni hidup dia 3 tahun eh. Ya Allah 200k. 200k pun kita memang hidup macam mana nak nak tidur nak tidur bawa orang kata tidur bawa hutang ya Allah 200k So memang hidup kecak lah 30 tahun hidup uh, dengan hutang tu dia kata mungkin juga ada rasa uh, juga ada terhutang benda lain nah so bukan duit saja okey so hutang ni amanah ni eh saya tukar amanah lah. Sebab saya pun tak selesa nak sebut perkataan hutang tu. <laughs> sebenarnya memang saya tak selesa pun nak sebut perkataan hutang. Tapi. Uh, sebab saya fikir ada yang. Tak berapa. Apa nama. Uh, jelas nanti kan. Uh, jadi. Hmm, miss you more Kak Ijan. Betul-betul. Miss you. Uh, miss you too. Miss you more. Okay. So sekarang. Kat sini. Amanah ni macam ni eh. Apa yang saya boleh cakap. Kat sini. Sebenarnya. Yang kita terlepas pandang. Kebiasaannya. Ialah. Amanah kita... Dengan adik-beradik kita. Dengan adik-beradik kita. So, ini adalah... bias Kebiasaannya... Aa, amanah yang orang abaikan. Aa, kebanyakan eh. Kebanyakan pembaca kita saya... Amanah yang adik-beradik tu... Dia, aa, dengan adik-beradik sendiri. Dia abaikan. So, selagi... Amanah ini diabaikan. Selagi itulah rezeki kita tersangkut. Rezeki kita sempit. Sebab kita tak ada rasa pun nak selesaikan amanah ni. Dan kita tak... Uh, niat pun rasa macam uh, abaikan sebab darah daging kita kot. Ah uh, jadi kita boleh jumpa bila-bila masa. Uh, mungkin lah Kebanyakan memang kita biasa abaikan uh, amanah pada adik-adik. Lepas tu barulah kita uh, lagi satu yang ni dengan ibu bapa. Uh, dengan ibu bapa. So kalau kat sini memang ialah mana ada ibu bapa yang nak anak dia susah macam mana pun dia akan cuba yang the best untuk anak dia gembira anak dia okey senang macam itulah jadi dia sanggup korbankan tapi kita sebagai anak terbalik padahal sepatutnya kita yang kena uh, apa ibu bapa tu tanggungjawab kita tapi ni dah terbalik dahlah kita tak apa nama dahlah kita tak uh, orang kata apa tak uh, Uh, macam ni, eh? menyusahkan uh, Macam ni da, uh, Macam lah, mak lupa pula dah cakap Minta maaf <laughs> Okey Dahlah kita tak uh, susahkan eh, Dahlah kita menyusahkan dia Lepas tu kita membebankan dia lagi uh, Macam tu uh, Maksudnya kat sini Janganlah kita menyusahkan lagi Dan membebankan dia uh, Macam tu Macam mana, siapa ingat ayat kita? Hai Pijar uh, Oh, Ika Farah, ya <laughs> uh, Rindu jugalah Ramadnya yang kita rindu ni Semua kita rindu kan Itulah Uh, orang yang hadirkan perasaan untuk kita sayang kalian semua kerana orang ta Allah Ta'ala. InsyaAllah sahabat-sahabat syurga saya sini. Kita belajar sama-sama dan perbaiki satu persatu kat situ. Okay. So, sesiapa cuba duduk dan diam, diam, cuba fikir. Ada tak aku ni berhutang dengan adik-beradik aku? Ada tak aku ni pinjam duit mak aku? Ada tak aku ni pinjam duit abah kita? Kalau ada, cepat-cepat selesaikan. Selesaikan secepat yang mungkin uh, bila kita dah... Uh, sebenarnya kalau kita semak, lagi kita ada hutang lagi rezeki kita tak tak orang kata tak masuk pun tak boleh nak masuk sebab rezeki ya hutang tu lagi penting sebenarnya kita tak mampu senangkan mak ayah ah <laughs> kita tak mampu dah nak senangkan mak ayah kita susahkan pula ah, macam tulah maksudnya lah kita tak meringankan beban dia lagi kita menyusahkan dan membebankan, membebankan dia Biasa masalah seorang si rumah terasa diri tak bekerja, tak ada apa yang nak dikeluarkan untuk bersedekah. Apa pandangan ijaz tentang hal ini? Apa nasihat ijaz untuk orang yang berfikiran begini? Biasa masalah orang si rumah eh, ha, terasa diri tak bekerja, tak ada orang yang nak di, uh, tak ada orang, tak ada apa yang nak dikeluarkan untuk bersedekah. Oi, salah ni. Okey, bukan pandangan macam ni eh. Maksudnya kat sini. Sebenarnya si rumah ni dia dialah paling banyak orang kata aa, bersedekah sedekah apa yang kita tak nampak pun. Aa, kita tenaga kita masak sebenarnya kata tak tak tahu apa nak nak bersedekah. Sedekah ni bukan dari segi duit saja. So kita boleh sedekahkan kita punya aa, kemahiran ke kita punya Aa, apa yang kita boleh buat kat rumah ni sangat sangat banyak yang kita boleh buat sebenarnya. So si rumah ni adalah pekerjaan yang paling dan sangat mulia, senang dapat pahala dan senang juga dapat dosa. Ah macam tu. Kalau kita tersilap memang senanglah dapat dosanya kat situ. Tapi kalau kita tahu macam mana cara nak nak apa pun kata gudanglah, gudang pahala yang paling besar, senang nak dapat adalah uh, pekerjaan yang suri rumah ni lah. Yang tak ada duit pun. Uh, tak ada kita buat segala apa yang kita buat. Tak ada pun orang nak bagi kita duit. Tak ada. Uh, tak ada. So itu adalah orang kata uh, se sebahagian sedekah yang kita buat. Hmm. So apa pandangan Ijah tentang hari ni? Apa nasihat Ijah untuk orang yang berfikiran begini? Oh itu. <laughs> so berfikiran macam ni tukarlah. Tukar balik. Memanglah uh, biasa orang suri rumah ni dia tak ada income. Dia tak ada income. Dia tak ada pun. Uh, lepas tu macam uh, minta maaf saya kena. Sebab kan kasih juga kan macam ni. <laughs> so dulu pun dia ni adalah seorang yang uh, tunggu. Uh, macam minta juga duit. Minta juga duit. Minta. Uh, bang sebelum pergi kerja minta. agak Bang boleh ada tak RM10 ke RM20 ke duit belanja. So dia minta benda tu. Itu dulu eh. Itu dulu. Itu dulu yang dia belum ada ilmu Allah ni. Tapi bila mana dia dah ada ilmu Allah. Dia tak payah minta pun. Orang boleh bagi macam tu saja. Kau tak payah minta. Uh, sebabnya kita dah pelajari satu persatu uh, ilmu-ilmu dalam tu. Okey. So maksudnya uh, bagus soalan Kak Su, Kak Su ni. <laughs> si rumah terasa diri tak bekerja. Ih, bekerja. Mana ada si rumah yang tak bekerja. Nak nak nak, nak ikutkan penat si rumah dengan orang yang bekerja. Yang si rumah tu lah yang paling-paling non-stop kerja. Tak ada cuti. Kalau orang bekerja, ada lagi cuti dia. Uh, tapi orang yang si rumah ni, bila masa cuti dia? ah ha, cuti dia... kalau mana dia betul-betul tak sihat saja bila ta, dia kalau macam ni kalau suaminya yang apa tak berapa nak sihat ah rumah tangga okey lagi kalau anak tak berapa sihat pun okey lagi kita boleh uruskan benda semua tapi kalau ibu tu yang kurang sihatnya kesihatannya agak uji sikit se apa anak suami ke apa benda semua kalau tak ada ibu memang ke laut ah uh, sebab <laughs> semua sebelum ni berharapkan pada suami, semua tak nak belajar buat sendiri, tak nak buat itu, tak nak buat ini, semuanya macam ah uh, suami isteri aku lah buat, semua isteri lah buat. Ah uh, sebenarnya kalau rumah tangga dah pergi pada rumah tangga pula eh. <laughs> sebenarnya dah rumah tangga kita ni uh, kalau boleh semua kerja kita buatlah bersama, buat bersama dengan pasangan kita supaya uh, kita rasai kemanisan. Lagi-lagi musim PKP ni kan, ya Allah ambillah peluang ini untuk Uh, ambil sebaik-baik yang mungkin Ber, berkemungkinan di luar sana Korang orang tak pernah rasa kot macam macam duduk ke rumah setiap duduk ke rumah lepas tu uh, masak sama-sama sidar baju sama-sama lagi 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 mesra lah, macam tu so sekarang ah, uh, tak apalah itu. itu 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 tajuk lain lah sekarang ni <laughs> Korang ni kan lari topik. <laughs> uh, apa nama rumah isteri rumah tangga yang tadi? Okey, uh, suami isteri yang tadi tu lah so, sekarang kita nak balik pada hutang tadi lah. Uh, sebab ramai yang ada hutang lagi kan? Okey. Okey, so kat sini... Hmm, saya nak pilih mana lagi banyak hutang dah langsai. Okey, sel sehari dua sehari, sel dia sehari lebih 2k. Dan orang mula bayar hutang. Subhanallah, masyarakat. Yang inilah yang sangat-sangat luar biasa. Bila mana orang yang berhutang dengan kita, yang dia ada amanah pada kita, dah lama tak bayar. Dah lama dah. 5-6 bulan. Eh, bukan tak kat 5-6 bulan. 6 tahun pun tak bayar. Macam, macam, macam tu lah. Macam panjang. Masa jangka, eh, jangka masa yang panjang, dia tak ada bayar langsung. So dia jumpa kita pun dia lari ha, Macam tu So macam mana kita nak buat Dengan orang yang macam ni Say lah saya bagi tips terus lah eh. ha, Ini saya bagi bonus ha, Maksudnya dekat sini Kalau lah oh. <laughs> Assalamualaikum Tuan Zuhairi Saya punya guru juga ni ha, Jadi <laughs> Apa khabar? Okay So sekarang tak apa saya sambung Saya nak bagi bonus tadi eh. Okay Bila mana ha, Selalu kita ni ha, Ada amanah Tapi sekarang ni kita nak orang tu bayar balik amanah daripada kita. Sebab mungkin dah bertahun-tahun orang tu buat tak tahu. Dia jumpa kita, dia lari. Dia lagi macam uh, tak nak bayar pun. Tak ada rasa pun nak bayar dan rasa tak bersalah pun dia ada amanah dengan kita. So dia pergi keluar negara. Dia pergi apa nama. Dia buat benda lain selain menyelesaikan amanah daripada kita. So apa kita nak buat? Okay. So saya bagi tip kat sini. Ha, uh, apa dia punya tip sangat-sangat mudah. Korang just hadiahkan Al-Fatihah pada dia. Ya Allah aku hadiahkan Al-Fatihah ini. Sebut nama dia. Ah, ha, ya Allah, lepas tu doa lagi. Ya Allah, kau kunikanlah rezeki yang melimpah ruah padanya untuk supaya dia dapat selesaikan segala amanahnya padaku. Ah, ha, Doa yang macam tu je. Tak adalah korang pun sakit hati di situ. <laughs> so, maksudnya kat sini, kita doa yang baik-baik. Jangan kita lagi maki dia. Ha, ni lagi kita nak marah dia. Dia ni tak sedar dirilah. Dahlah, dia hutang. Lepas tu tak kena nak bayar. Lepas tu pergi jalan sana, jalan sini. lah. lah. kita yang stres kita stres. So kat situ lah yang kita punya energi pun pecah. Kita mengarah, kita nak macam ada perasaan sakit hati. So bila kita sakit hati, rezeki kita pun tersekat. Dua-dua rezeki tersekat di situ. Sakit hati itu penyekat rezeki. Okay. So sekarang Uh, Okey tak tips tu uh, Siapa yang uh, kat luar sana Siapa yang nak tips tu buat je Buat try lah korang buat saya <laughs> Saya punya uh, Sendiri eh saya punya Case ni saya lupa saya ni Dah orang kata dah, dah Dalam 5 tahun ni duduk dalam bidang ni Jadi saya ni advice lah bagi tahu orang ni Buat ni buat itu buat ini uh, Saya tunjuk saya tunjukkan jalan tu pada orang Yang nak tahu saya tunjukkan satu persatu Step saya tunjuk sampailah satu Masa ada orang tu Uh, cuba buat amanah lah. Dia minta tolong. Dia semua saya pun bagi. Saya pun bagi. Dan amount yang besar jugalah kat situ. So... Uh, dia janji. Dia ada janji tarikh. Tapi saya tak... Tak akan pegang pada janji itulah. Sebab saya serahkan uh, segala amanah tu. Uh, Allah... Pada Allah lah. Saya tak akan minta. Saya tak akan buat apa-apa. Saya tak akan buat apa-apa pun kalau siapa yang meminjam lah. Jadi... Kat sini... Uh, yang dia janji pada bulan okey saya tak nak sebut tarikh sebab nanti tahu pula kan siapa okey contohlah dia, dia janji nak bayar bulan 2 so saya tak akan pegang pada janji tu saya pun biar aje biar aje bulan 3 tak bayar bulan 4 tak bayar bulan 5 tak bayar sampai kadang kadang satu masa tu sampai saya dah message dia saya dah message dia a uh, maksudnya sampai saya ada terasa macam kalau kalau apa-apa bagi jangan sampai kita pula cari dia kan macam tulah so saya dok cakap orang. Saya dok cakap-cakap orang. Rupanya saya lupa nak guna teknik yang saya sarankan pada orang tu. Subhanallah. Pada malam tu juga saya buat teknik yang sama. Supaya orang lembutkan hati dia. Dan besok pagi dia hantar sleep bank. Maksudnya subhanallah. Alhamdulillah maksudnya. Kita. Itulah orang nak uji lah. Kita pandai cakap orang. Ha, bila orang uji kita, apa kita buat? Ha, kat situ yang <laughs> yang yang banyak mengasabar dirinya lah. Ha, jadi kat sini korang guna teknik tu. Saya baru buat sekali tau. Malam tu saja saya buat. Esok Allah bahagiakan kita dengan berita yang gembira. Ha, jadi kita sebelum ni ada orang buat banyak kali pun tak buat-buat. Jadi cuba betulkan balik niat kita. Niat kita betul tak? Kita nak adiah, kita nak adiahkan Fatihah memang khas untuk dia. Ataupun kita masih sakit hati dengan dia. Jadi bila kita sakit hati memang apa yang kita minta takkan dapat lah kat situ. Jadi bila kita betul-betul ikhlas doakan dia. Aa, bila kita betul-betul ikhlas Masuk ikhlas ni pun Ikhlas ni pun ada bab lain lah Tu nanti saya kupas bab lain Sebab ikhlas ni banyak peringkat dia So tak ada orang yang boleh tahu Tahap keikhlasan dia tahap mana aa, Hanya Allah saja yang tahu Tapi ikhlas ni pun ada banyak level dia kat situ Okay So sekarang tips tu sangat berguna. Cuba korang buat kalau mana yang ada amanah yang lama kan. Yang lama lah yang diorang, <guluh> orang tak ingat ke korang pun. Biarkan. Korang biarkan saja. Saya banyak sangat yang macam tu. Memang memang saya tak fikir apa-apa satu -apa sebab saya serahkan pada Allah. Jadi 6 tahun eh 6 tahun 2, 3, 4 tahun pun dia datang balik cari. Macam mana pun dia akan cari kita sendiri tanpa kita cari dia. Ha, siapa izinkan benda tu terjadi? Siapa yang izinkan? So semua tu semua kerja Allah. Tapi kalau kita ni sibuk nak buat kerja Allah tu, ha, itu yang lagi kita nak mengamuk. Ha, orang tu pun lagi macam ada satu saya baca cek log tu sampai orang kata apa? Ha, bergaduh. Ha, bergaduh putus silaturahim terus sebab hutang saja. So hutang ni sangat banyak keburukan dia dari tak ada kebaikan pun jugalah ke hutang ni. Ha, so kalau boleh Cuma adalah hutang yang kita tak dapat di, na, Tak dapat elakkan Macam hutang kita dengan Apa kita, kita beli rumah So itu adalah dia punya Buatlah yang pinjaman Daripada bank Islam ke Macam mana pun kan ha, Cuba buat yang terbaik Kalau tak dapat yang Biasa tu ha, Cari ha, yang terbaik Ini jalan Okay So hmm, Apa adik, eh, Korang punya ni eh, Mesej saya eh. lupa nak baca lah <laughs> Gejap, eh Apa Zuli Zuli masukkan tadi Jap eh Dia dah habis ke nak uh, nak tahu ilmunya. kenalah khatamkan FTR betul betul uh, macam ilmu dia sangat luas sangat besar sangat sangat amazing kalau baca yang 15 tajuk tu pun korang dah boleh nangis dah banyak benda yang korang nak kena perbaiki lagi kalau baca yang 111 tu ya Allah ya Allah subhanallah ha so korang cuba baca korang banyak ni ada formula ada 111 formula jadi bila ada ujian segala ujian korang boleh guna formula yang mana satu korang nak So tak adalah korang ni menggagal-gagal duk cari orang lagi kan. Ha. Ah. <laughs> so siapa yang ada FTR dia dah tahu dah siapa dia nak cari. Maksudnya berdekatkan diri kita dengan Allah. So hanya Allah saja yang kurniakan kekuatan seorang isteri dan ibu. Betul. Sangat betul. ha, <laughs> ah, sangat betul kat situ lah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Zuli. Ha, ha, ha. Dah habis ke tengok live semalam? <laughs> Okey, Alhamdulillah. Tenang betul dengan pendengaran. Ah, ya Allah, Kak Farah. Kak Farah. Alhamdulillah syukur. Semua yang yang baik tu semua daripada Allah. Alhamdulillah. Saya pun. Yelah, ah, kita dah macam ni kan. Dah berumur-berumur ni. <laughs> kita, kita kena sentiasa buat perkara yang baik-baik. Memanglah kita ni taklah sebaik mana. Tapi... Kita cubalah jadi insan yang terbaik. Cuba-cuba jadi. Bukannya kita tapi uh, nak jadi baik tapi kita tak ada buat apa-apa. So memang sangat-sangat rugi. Kita akan jadi orang yang rugi kat situ. Sedangkan uh, rahmat dan kasih sayang Allah tu terlampau, terlampau luas. Uh, apa yang saya tahu Uh, rahmat rahmat Allah ni mengatasi uh, takdirku ha uh, saya ada satu kisah yang sangat saya sentap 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 sampai orang kata rahmat uh, rahmatku mengatasi takdirku so kalau Allah takdirkan macam tu pun tapi rahmat Allah tu terlampau luas terlampau besar terlampau luas sampai Allah pun tak boleh orang kata macam itulah sangat luaslah senang cerita sangat luas jangan orang kata jangan korang kecilkan apa korang menghadkan keyakinan korang pada Allah korang bersangka buruk pada Allah walaupun korang rasa korang sebenarnya tak bersangka buruk tapi se Korang tak sedar. Sebenarnya tak sedar. Kenapa tak sedar? Sebab kita tak ada ilmu sahaja. Tak ada jawapan lain, ilmu juga. Balik-balik ilmu. Kalau tak ada ilmu, tak boleh buat apa. Ha. Okey. So, saya baca lagi. Um, mana lagi tadi hutang eh? Sekejap, saya tengok lagi. Hmm, ini ada testimoni yang terbaru. Ha, ini pun lagi. Okay. Assalamualaikum. Pagi ni dapat berita gembira teramat. Teramat lah. Gembira sangat lah tu. Ada berhutang dengan seseorang. Tadi RM2,000 eh. Tadi RM3,000 eh. Okey. Dengan seorang hamba Allah ni. RM8,000. Ah, ha, Ni ada. Ni bukan saya type. Macam mana nak tunjukkan korang eh. Haa. Ni memang pembaca FTR. So. Hamba Allah ni berhutang. Dia ada berhutang dengan orang ni RM8,000. Okey. Yang ini yang saya suka. So baru-baru ni. Dia. Baru-baru uh, ni. Orang ni. Dia bayar RM160 sahaja. Pagi ini dia whatsapp dia ikhlas dan halalkan semua yang dia hutang. Maksudnya kat dia lah hutang tu kat dia. Ya Allah terus sujud syukur pagi ni. Ya Allah subhanallah. Korang bayangkan. Kalau kita lah dulu. Kalau kita rasa orang kat luar sana pun RM80 tu pun rasa besar. Ini kan lagi yang RM8,000. Tapi apa yang jadi ni korang rasa sebab apa? Sebab apa macam ni? ah, ha. Macam mana selama ni kita ni dok fikir aku ni nak bayar hutang, nak bayar hutang, nak bayar mana, nak bayar mana. Tapi bila mana kita dah ada ilmu Allah... kita ada shortcut dia, kita dah ada shortcut dia. RM8,000. Ini ada RM8,000. Tak selesai saya, saya ada yang RM27,000. Halal macam tu sahaja. Ha, yang itu saya subhanallah, masya Allah sangat-sangat luar biasa lah. Allah tu sangat baik, Allah tu sangat-sangat maha mendengar, maha mengetahui dan Maha teliti perhitungannya Jadi Setiap apa yang kita buat Setiap saat yang kita buat Allah akan Allah tu Yelah Allah tahu macam mana nak aturkan benda tu uh, Tapi kita ni dah lupa Kita yang lupa diri Kita yang sibuk nak buat Dunia ni aku yang punya So aku Sekatnya akulah nak bayar hutang bila Sekatnya akulah nak bayar ke tak nak ke Kita akan fikir macam Ya yeah, aku punya dunia uh, Aku punya Senang cerita aku punya Okay So Alhamdulillah ni ada uh, Apa namanya yang pasal hutang jugalah eh. Okay. So lagi. Okay. Ya, oh, okay. Yang ni pun best. <laughs> okay. Alhamdulillah. Impian pertama dah tertunai. Untuk miliki rumah berharga 313K. 313K lah. Hampir 3 bulan. Apply loan. Macam-macam benda sangkut. Ha, saya pun pernah tau. Mengalami. Uh, apply apa rumah ni. Dan. Itulah memang sebenarnya tak logik. Sebenarnya tak boleh pun nak lulus. Tapi kenapa lulus? Ah ha, Macam tu lain macam lah kan. So hampir tiga bulan apply loan. Macam-macam benda sangkut. Orang lain apply. Tak sampai satu bulan dah approve. Orang lain lah. Lepas tu dia buat sedekah 10%. Tapi saya tak uh, tapi saya tak sedekah sebab tak ada duit. Jadi apa yang dia buat kan? Saya halalkan hutang 30k. Dia ni halalkan hutang 30k bonus saya dapat. Orang gerakkan hati kawan lepas saya halalkan hutang saya dia bayar 10k sebulan sebab dia juga buat dah, baru dapat tender 4 kantin sekolah asrama penuh. Ha subhanallah. 30k dia halalkan hutang saya dia nak bayar 10k. So subhanallah. Ha lain nak halal 30k bukan sikit. Hai Ija. Hai Kak Anim, rindulah korang semua. <laughs> okay. Okay. So yang ni, uh, banyak, sangat ni. Uh, banyak sangat hikmah. Patutlah saya nak sangat buku ni. banyak sangat hikmah. Patutlah saya nak sangat buku ni lah. So dia laburkan untuk dapatkan FTR. Hari ni sale saya sehari lebih 2K. Sehari lebih 2K. Uh, so banyak hutang dalam saya dapat cash saya terus bayar hutang. Dapat cash cash tu dia terus bayar hutang. So saya tak nak ada yang block lagi. Sebab apa? Sebab bila dia dah tahu dia ada hutang tapi kalau dia dah ada ilmu. So sekarang ni kita ni a orang um, kata Uh, ada waktu jahil dia eh. Okay, waktu jahil ni minta maaf. Uh, bahasa dia jahil lah. Maksudnya kita tak nak belajar. Jadi kita tak tahu. So, bila kita tak tahu, Allah boleh maafkan. Uh, maksudnya kita salat taubat, kita belajar. Me belajar, belajar. Macam mana pun kita belajar. Tapi kalau kita dah ada ilmu tu, kita buat juga bermaksud kita mengundang bala tu datang. Kita dah tahu benda tu tak boleh buat tapi kita buat juga. So kita mengundang mengun, oh, ya Allah. <laughs> mengundang bala tu datang pada kita. Kita yang menjemput Messi ni datang. Selalu kita menjemput rezeki. Kita nak jemput benda yang baik-baik tapi bila kita, bila mana kita dah dah tahu benda tu tak boleh buat tapi kita still buat, kita yang sendiri jemput benda tu datang sendiri. So kita ni kita ni kat atas muka dunia muka bumi ni kalaulah kita nampak satu kesilapan kita buat Uh, so ada uh, kita akan nampak apa dosa tu datang tau. Dosa ke apa benda yang bala tu datang bergolek-golek pada kita baru kita takut. So Allah tu sangat uh, baik, sangat baik sangat sampai dia tak dia takkan tunjuk pun benda tu sebab itulah kita ni buat juga dosa. Setiasa buat juga. Dah apa nampak solat taubat pun buat juga lagi. Ha tu yang sebab kita tak nampak bala tu datang. Kalau kita nampak bala tu datang, kita takut nak buat dosa. Kita memang takut sangat buat dosa. Sebab kita nampak, kita contoh kita dah kepada mak, kita dapat apa? Cash. Ha, kalau mak dengan abang memang dapat cash lah. Kalau kita menipu orang, kita dapat apa? Ha, so kalau kita dapat apa, memang kita takut nak buat. Tapi ha, bila kita tak nampak benda tu, so kita tak tahu yang kita sedang buat dosa. So sekarang yang ini pun dia dah ada ilmu. Dia dah tahu apa yang dia patut buat. Bila dia dapat cash, dia terus bayar segala hutang dia. Kalau dia tak bayar Dia tahulah apa yang sepatutnya Okay So sekarang Dia kata Saya tak nak ada blok lagi Tak nak Sampaikan tiap-tiap malam Saya doa Ya Allah Jangan cabut nyawa aku Dalam keadaan berhutang Ya Allah Anak, anak dia ada empat orang Masih kecil Mudahkanlah Ya Allah mudahkan So dalam FTR pun Dia ada cakap Doa pemudahkan segala urusan lah So sangat amazing Doa tu sangat-sangat amazing Sebab bila kita mudahkan Dia ada dua pilihan Mungkin orang boleh bagi sulit Mungkin orang boleh bagi tak sulit ha, Tak sulit Macam mana tu Bagi mudah lah Okay So sekarang maksudnya kat sini Bila kita bersyukur dulu Orang akan uh, Orang akan tambah lagi nikmat kat situ Okay So sangat Sangat amazing uh, Lagi Sekejap saya cari lagi Banyak sangat ni saya tengok mana yang saya pilih saja eh. <laughs> okey, ni hutang 3 tahun langsai. So saya rasa berbaloi. Hmm, ya eh, okay, dapat je buku FTR. Dia kata eh, dapat je buku FTR. Memang tak ada rasa nak baca. Ah, ha, ini setiap orang ada pengalaman yang masing-masing eh. So bila ha, macam Kak Farah dah habis baca ke? Dah baca ke yang buku kecil tu, buku mini tu? Ah, ha, okey. <laughs> so dapat je buku FTR memang tak ada rasa nak baca. Malas sangat dalam hati doa pada Allah bukakan hati untuk baca. Ha, biasa saya memang ha, cakap dengan dia orang, saya kongsikan ha, siapa yang pembaca FTR dengan saya ni, dia orang dah beli buku tapi tak baca-baca memang saya akan kongsikan satu doa lah. So lepas 3 minggu, 3 minggu dia ada FTR baru dia start baca. Itu pun dia skip-skip. Ha, dia pilih tajuk mana tak apalah asalkan dia baca. Ha, tak kisah dia skip ke dia tak skip ke asalkan dia baca. So, baca intro pun dah nangis. Betul. <laughs> Suami saya pun Baca intro pun dia terus aa, air mata keluar. Itu dia tak boleh baca. Jadi apa yang saya buat, saya bacakan untuk dia. Sebab kita tak naklah kita seorang saja yang ada ilmu Allah ni. Jadi bila kita, kita sayangkan family kita, kita sayangkan suami, kita sayangkan anak kita, kita sayangkan adik-beradik -adik kita, family kita semua. Kalau boleh kita nak semua orang ada FTR. Ha, so tak ada tak ada terkecuali kalau Islam pun saya lagi nak kongsikan buku FTR ni lagi kan pula lah yang non muslim lagi kan pula lah yang yang apa Chinese India insya Allah kalau Allah izinkan saya tetap kongsikan juga kebaikan dan manfaat FTR ni okey so dekat sini dia bagi tahu a uh, dia sikit-sikit eh baca intro pun lagi tak, tak habis baca lagi tapi amal sikit-sikit tip dalam FTR Minggu ni baru buat tip sedekah sebab niat nak langsaikan amanah yang dah tiga tahun dia tak bayar. Ha, ni pun dia dah tiga tahun. Dah ada mana? Tiga tahun korang yang boleh hidup. Aman je kan? Macam mana kita pun tak tahulah tu. Tapi Alhamdulillah bila dia dah ada ilmu, dia takut dah. Ya Allah, tiga tahun lah macam tu. So, dia baru je gunakan teknik yang yang FTR bagi tahu. Jadi, baru je sedekah RM40 dan dapat RM800. Subhanallah, itu bukan 10 kali ganda tau. Itu bukan nisbah 10. Ha, itu nisbah berapa tu? Hmm, berapa? Berapa belas? Lima belas? Entah. Macam mana nak kira? <laughs> Saya dah tak dah, tak kira lah kalau masuk-masuk nombor ni. Ha, okay. So, baru sedekah RM40 dan dapat RM800 minggu yang sama dari sumber yang memang tak sangka. Orang akan bagi. Ya Allah, memanglah sangat-sangat luar biasa. Eh, memang kita tak akan sangka pun rezeki tu. Saya pun tak akan sangka. Saya, ah, itulah rezeki yang tak disangka-sangka lah. So kat sini. ah uh, ha, Berbaloi amat dia kata. Sangat berbaloi FTR ni lah. Buku yang dia dapat ni sangat berbaloi. Memang Allah buka hati baca saat yang tepat. So memang sangat-sangat eh. FTR ni hanya Allah, uh, Allah pilih orang yang betul-betul. Maksudnya kat sini. <laughs> Walaupun kita ada FTR tapi Allah tak izinkan untuk kita beramal, kita buat FTR, tas-tas FTR tu uh, memang Allah takkan izinkan. Tapi Allah akan izinkan bila masa yang tepat, yang sesuai hanya Allah yang tahu. Ha, uh, so kalau kita ni uh, Allah, Allah akan bagi pada masa yang tepat lah senang cerita tepat. Ha, uh, macam tu. Jadi now tengah praktis uh, practice lagi. Walaupun belum cukup lah atas yang FTR tu lah Dia tengah buat Jadi kat sini Alhamdulillah Selesai seribu yang bertangguh selama tiga tahun ha, So dia kata thank you Nadia Sebenarnya masa pre-order fikir tak berbaloi beli buku ni Sebenarnya dia fikir macam tu eh Rasa nak minta refund balik ha, Macam tu sekali sampai rasa nak minta refund Walau apa? Walau belum baca ah ha, Saya pun pernah ada Uh, macam test uh, dia nak macam nak test lah sebenarnya dia nak test je kita sebenarnya lah orang nak uji kita jadi uh, bila dia baca ah uh, dia sendiri faham <laughs> so yang itu berumur 57 tahun eh uh, uh, yang ni saya duk cakap panggil dia puan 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 kan uh, sekali dah last-last dia dah dapat buku dia dah baca dia dah mesej saya dia cakap Alhamdulillah terima kasih kenalkan uh, ilmu Allah ni pada dia. Terima kasih kenalkan FTR ni pada dia. Walaupun dia berumur 57 tahun. Uh, dia orang kata sebenarnya dah lambat lah. Dah lewat lah dengan umur yang 57 tahun baru dia jumpa ilmu Allah ni. Tapi dia, dia tahu uh, masa ni kat sini Allah masih bagi kesempatan buat dia untuk beramal dengan dan dekatkan diri dengan Allah. Back to Allah. So apa yang dia buat kat sini memang, memang orang kata apa nama? dia kita akan uh, orang kata senang cerita kita buat benda yang baik dan kita back to basic kita back to Allah balik apa yang kita kena betulkan apa yang kita kena uh, buat selepas itu okey so sekarang lagi uh, tapi usaha juga doa Allah tunjuk apa yang hebat sangat FTR ni ha tak sangka ya Allah nilai dia lebih besar buat hidup saya. Ha, uh, ini bukan saya cakap. Ini pembaca FTR sendiri yang cakap. Maksudnya kat sini dia tak sangka sangat. Sebab mula-mula dia nak minta refund pun pasal FTR ni. Sebab FTR ni dia ada orang um, kata money back guarantee lah. Jadi apa yang dia buat kat sini. Dia kata uh, apa namanya tak sangka ya Allah nilai dia lebih besar buat hidup saya. Memang sangat tak ternilai. Sangat tak tak berbaloi sangat. Sebab ilmu Allah tu subahan Allah. Tak boleh nak cakap. <laughs> tak boleh nak cakap dah. So tak, uh, nilai dia lebih sungguh. Bangun-bangun pagi sekarang mesti tengok buku FTR. Walau skip-skip baca. Thank you ya Allah. Uh, thank you juga dekat Nora Yusof kat sini. So hutang 3 tahun langsai. Ih suara. <laughs> Dapat settle payment kat HQ 3,500k. So jap saya tengah nak pilih saya ada punya pinjaman saya tengah pilih lagi kita tengok hmm kau kau nak dengar lagi ke tak nak dengar dah ce jap meh amanah bu. okey saya kat sini dan saya sangat yakin amanah ptpn ni ramai sangat tau yang masih tertunggak yang masih abaikan yang masih buat tak tahu yang masih Uh, sambil lewa... Sekati je nak bayar... Tak nak bayar... Nak bayar ke tak nak bayar... Duk fikir-fikir... Aku ni nak bayar ke tak nak... Ha, macam tu... So sebenarnya... pt kan... pt ramai yang orang macam... Uh, abaikan benda ni... Biasalah... Uh, biasanya macam tu... Walaupun dah ada, ada je... Kemampuan untuk bayar... Tapi tiada niat nak bayar... Ha, macam tu... Kita ramai eh... Bukan eh... Uh, yang saya dengar lah... Pembacaan perba FTA dengan saya... Banyak yang macam... Ya Allah hijau akak selama ni buat tak tahu je dengan PTPTN tu. Ha, maksudnya bila dia dah baca dia tersedar baru dia tahu apa yang dia patut buat lah. Jadi kat sini Alhamdulillah cikgu baru join 24 jam eh. Dia baru join FTR ni 24 jam belum siap tas dah dapat kabar gembira. Dapat settle PTPTN 28K. 28,000 subhanallah. Siap lebihan 31K dalam tangan. Ha subhanallah biar ya, betul <laughs> macam tak logik kan. Jadi kuasa Allah beberapa bulan lepas kerana komitmen tinggi 3k sebulan untuk dua buah dua rumah lah. Satu duduk sendiri, satu dia sewa. So suami pun ah uh, bisnes 3 bulan tak jalan. So pempel susu anak semua tak cukup. Saya decide nak jual satu rumah. So dia ni ada dua rumah jadi dia, dia nak jual satu rumah lah. Last, uh, lastly tergerak hati nak reloan rumah. Nak reloan rumah tu lah. Jadi Bank Islam call pagi tadi loan lulus. Komitmen jadi RM1,399 sebulan. PTPTN clear. Cash dalam tangan RM31K. Dapat padahal dah ulang alik bank merata loan tak lulus sebab komitmen 3K sebulan. Gaji cuma 4K je sebulan. Sebenarnya tak logik lah untuk dia nak lulus. Buat apa benda yang ni lah. Maksudnya sekarang. Semuanya atas izin Allah. Kuasa Allah. Benda yang tak logik pun. Jadi logik. Aa, macam tu. So. Kalau macam. Aa, apa. Pembaca FTR di luar sana. Kebiasaannya. Aa, dia macam. Aa, berhutang ke. Beramanah dengan orang tu kan. Jadi benda tu senang nak. Aa, orang tu boleh halalkan ke. Orang tu. Kita boleh jelaskan dengan mudah. Tapi. Ada. Kalau ada orang tanya saya. Habis. Kalau dengan orang boleh lah. Macam tu. Habis dengan bank. Ha, dengan bank macam mana? Macam mana nak selesaikan dengan bank? Ha, jadi yang ini saya akan ceritakan. Ini adalah testimoni saya sendiri. Iaitu uh, saya tak pernah lagi dengar bank yang yang saya tahulah bank 3% ke 5% ke rm setengah ke RM3 pun dia mesti cas walaupun sikit. Interest dia takkan dia takkan turun, dia tak dia takkan macam mana pun dia akan collect lah senang cerita. Bank lah. Mana-mana bank saja mesti akan Uh, ambil interest tu. Jadi, uh, tadi yang saya cerita halal-halal buat -halal orang kan. Okay, so dalam untuk uh, saya punya personal. Jadi, saya punya loan. Minta <coughs> maaf. Okay, jadi saya punya loan kereta. Ini adalah dengan bank eh. Saya, saya ada kereta yang Viva tu. Jadi, 2017. Kereta tu 2017. So, uh, saya ada 9 tahun. Lepas tu, sa, sampailah saya berhenti LHDN. Disember 2016. So saya ada uh, saya sepatutnya habis bayar 2000 17 bulan 1 lah uh, Sepatutnya saya habis bayar kat situ Jadi saya ada baki uh, Lamsam tu orang panggil untuk Sebanyak RM1,200 So RM1,200 ni, ni dengan bank eh. Ni amanah saya kena bayar pada bank okay. So, nak ikutkan, aa, saya ada baki sebanyak itulah selama berapa tahun saya tinggal baki yang tu dan saya baru just baru saja berhenti a berhemat di LHDN supaya sebab sebabnya apa eh sebab saya aa, apa ada saya ulang-alik pergi hospital, eh, pergi klinik untuk fisio seminggu tiga kali macam tu. So, saya berhenti aa, LHDN. Lepas tu mm saya pun cakaplah macam mana macam itulah bila kita tak ada emu kita akan cakap... bulan satu bulan dua bulan tiga nak bayar seribu dua bagi saya seribu dua adalah emu yang sangat besar so seribu dua ni macam mana saya nak nak apa nama nak nak selesaikan dengan bank uh, sedangkan saya tak bekerja ah uh, macam tu so saya pun pergilah ke bank saya pergi ke bank saya kata okey kak minta maaf saya dah tak bekerja boleh tak saya nak buat bayaran uh, macam apa nama ansur ansur lah sampai habis seribu dua jadi uh, alhamdulillah biasanya Uh, saya pun cuba cara Saya pun tanya dia macam mana Ada cara tak untuk macam saya nak Kurangkan bayaran interest tu Sebab hanya tinggal interest tau Sebab pokok semua dah habis dah So sekarang ni interest seribu dua tu Uh, dia pun bagi nombor nombor biasa lah nombor yang general yang biasa kita call biasanya lah kita kalau call general dia akan pas sana pas sini pas sana mana-mana lah kalau kita telefon bank ke kalau kita telefon kerajaan government ke apa ke dia akan pas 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 sampai satu masa kita dah lost benda tu dah terputus uh, lost connect uh, lost connection kat situ maksudnya lost contact ah uh, terus uh, kena telefon balik kena telefon balik tapi alhamdulillah Allah izinkan Uh, saya call sekali sahaja dan benda tu tak ada di transfer. Dan Alhamdulillah Allah tak kan yang jawab phone tu adalah yang pegang saya punya akaun. Jadi sangat mudah. Sepatutnya bila kita nak minta kurang daripada bank. Biasanya dia akan guna loan eh. Dia akan guna surat lah. So kita kena ada surat kita kena tanya, kena tulis lah reason, reason kenapa kita nak kurang. Kenapa kita nak macam ni. Kenapa kita nak, nak buat, biasanya kena ada surat lah eh. Tapi Alhamdulillah dengan izin Allah, dia just cakap dengan saya. Ah, okay, Cik Nora Fiza boleh tunggu sekejap nanti dalam 10 minit saya akan call balik. So, saya kata betul. Ke? Dalam hati dengar macam, ya ke dia nak call balik. Kita akan fikir macam tu. Tapi tak apalah, kita serahkan lagi pada Allah. Bersangka baik lagi pada Allah. Alhamdulillah memang tepat 10 minit. Se kemudian dia call. Dia call. Uh, dia kata okey uh, saya dah uh, bagi tahu dengan bos saya benda ni semua alhamdulillah kita dapat kurangkan sebanyak RM500. Ha kurang subhanallah kau orang bayangkan daripada 1200 tu dapat kurang RM500. Ya Allah alhamdulillah RM500 pun sangat-sangat besar. Jadi alhamdulillah so sekarang saya ada baki lagi RM700 betul. 1200 okey so saya pun cakap lah dengan uh, apa saya pergi bank dia kata saya kata saya nak bayar sikit-sikit jadi dia kata okey macam ni adik dia kata uh, kalau uh, kereta ni uh, bila dah habis bayar dan nak habis bayar dia tak boleh bayar sikit-sikit kalau boleh memang memang kalau boleh bayar langsam jadi kalau adik rasa adik nak buat ansuran adik nak buat macam sikit-sikit sikit nak kompo 200, 200 200 200 kan apa kata adik kompo je 200 tu dulu bulan ni 200 lagi bulan 3 bulan 4 sebab bulan 1 tu saya pergi ya. bulan 1 bulan 2 bulan 3 dia kata dah cukup 700 baru datang. Okay so saya datang pada uh, saya datang bukan bulan 1, bukan bulan 2, bukan bulan 3. Saya datang bulan 7. Dan saya bawa RM700. Ha, uh, so, saya draw. Saya keluarkan duit. Saya keluarkan. Saya bawa RM700. Lepas tu uh, Saya pergi ke kaunter So saya pergi ke kaunter tu Saya jumpa orang yang sama Yang bulan satu saya pergi Saya kata kak uh, Assalamualaikum kak Saya nak bayar Buat penjelasan yang last lah Lamsam untuk yang terakhir So dia bagi Saya bagi IC Saya bagi nombor kereta Dia check So dia check-check Dia pandang saya dia kata adik nak bayar Akaun yang mana satu Biasa kita akan ada per, per, apa Personal loan dulu Dengan apa nama Dengan kereta lah So saya kata Saya nak bayar yang kereta lah Kereta saya So dia kata Saya tak jumpa pula Yang ni dia kata yang tu. So dia, dia pun telefon HQ Dia telefon HQ Dia kata Saya punya Akaun tak jumpa Macam tu lah So Dia tanya dengan saya dia, dia, dia confirm lagi Dua kali dia confirm saya Dia confirm dengan saya Apa a, Betul ke Alamat ni semua a, Apa Nombor plate ni semua betul ke Dia cakap Lepas tu apa yang dia buat... Dia pergi... Apa nama... Dia telefon HQ lagi sekali... Uh, dan memang dia tak jumpa rekod saya... Okey... Jadi apa yang dia boleh cakap... Uh, Okey... Adik uh, macam ni... Sedangkan ya, eh, Sedangkan saya dalam... Pok dalam poket saya ada 700 ni... Dalam poket ni ada 700 Sebab nak bayar habis... So... Dia bagi tahu saya... Okey adik macam ni... Uh, kita dah semak betul-betul... Sampai sekarang memang... Uh, adik punya... Uh, adik punya baki ni... Dah selesai dah pun... Time tu, <laughs> korang bayangkan apa perasaan saya depan kaunter bank tu. Sedangkan saya tak bayar. Saya tak pernah bayar tujuh ratus tu. Sehingga sekarang saya tak pernah tahu. Uh, saya tak tahu siapa yang bayar saya punya. Uh, yang maksudnya akaun ni dah tutup. Adik tinggal. Dia cakap kan. Okay, adik tinggal. Okay, akaun ni dah, dah, dah tutup. Adik tinggal pergi JPJ tukar nama. <laughs> Subhanallah macam time tu ya Allah saya masuk saya macam dah tak tahu macam lutut ni lemah dekat situ sebab saya sangat sangat tak yakin yang bank boleh jadi macam tu interest macam tadi saya cakap bank 1/2 pun dia dia the collect 3% pun dia collect ini kan 1200 yang sepatutnya amount yang saya kena selesaikan tu ah ha, itulah yang kita cakap Rizki uh, rezeki maksudnya Allah uh, Allah yang izinkan benda tu. Tak ada, tiada yang mustahil kalau Allah izinkan. Jadi tak logik kan? Kalau dengan bank takkan pernah logik. Uh, kalau dengan bank memang takkan pernah logik. Uh, okay. Tapi dengan izin Allah benda tu super tak logik. Jadi apa yang Allah izinkan saya masuk kereta. Saya masuk kereta kat situ, saya masuk kereta, saya pun pandang suami saya. Saya macam tercengang. Lepas tu sebab saya masih fikir macam mana 700 ni siapa yang bayar? Siapa yang bayar 700? Saya pun tak tahu. So saya tanya abang ada bayarkan ke kereta yang? Okey biasalah suami kan kalau kita tak tak bagi tahu dia okey tolong bayar ke benda semua dia tak akan buat, dia tak akan pergi pun. Suami kan biasalah kita kena cakap ah, baru dia boleh buat lah Dia baru mana tahu nanti kan ialah kereta kita nanti dia bayar kita bayar. Jadi dah jadi dah jadi lain kat situ. Jadi dia pun tanya kenapa, dia tanya kenapa. Jadi kat situ yang saya kata, Uh, saya dah macam tak tahu nak jawab. Saya kata, subhanallah account tu dah close. Dan sekarang uh, sepatutnya saya dah bayar RM700. Dan Alhamdulillah RM700 tu rezeki tambahan buat saya. Ha, so bayangkan. Memang super tak logik. So hutang ni memang sangat-sangat... Uh, ini yang uh, orang kata diri saya sendirilah. Ha, selalu saya macam... Yelah selalu saya pembaca fts Kita akan cakap... Ah uh, tiba-tiba terjumpa seribu atas amari tiba-tiba lah jumpa <gulit> duit kat mana-mana jumpa je macam juga uh, saya saya punya lagi satu ni dia cerita saya memang jenis yang tak bawa beg duit sebab saya memang dah bertahun dah lima enam tahun saya tak ada beg duit dan saya tak ada handbag dan saya tak saya just uh, minta maaf saya kata uh, IC pun saya tak macam mana saya tak macam tak ambil berat lah benda tu tapi Uh, bila bila suami tahu saya macam tak ambil berat jadi dia spare saya punya IC tu dia yang pegang lah maksudnya kat situ so uh, kat sini saya masa tu dia kerja saya keluar saya keluar saya pergi sendiri dan saya tak bawa duit dan saya tak ada duit uh, macam tu senang cerita saya keluar tak ada duit tiba-tiba saya kena lalu satu tol satu tol yang orang kata tol, tol. <laughs> Kalau kita tak ada cash dulu, cash tau. Dia bukan touch angle tak ada lah. So macam masih cash lagi kat situ. Jadi saya tak tahu mana nak cari duit ni. Saya nak berhenti tepi pun. Tak tak apa macam berhenti tepi nak cari duit. Memang saya tahu saya tak ada duit. Ah, ha, saya Memang saya takkan cari lah sebab saya dah tahu memang tak ada duit. Tapi Alhamdulillah masa yang kat sini boleh sampai kat depan tu sebab sementara tengah panjang tu kan. Jadi saya cubalah cari ada tak duit selit ke benda semua kan. Dan masa tu lepas raya tak silap saya lepas raya jadi ada ampau tau. Kita akan sparekan ampau yang dalam dalam kita punya kereta supaya kita boleh masukkan kalau kita pergi apa kenduri kahwin ke kan kita boleh masuk kita terus ambil yang sampul tu lah jadi sampul tu semua kosong dan saya dah pernah cek semua kosong saya tak pernah isi duit dalam tu kecuali kalau ada nak pergi barulah suami masukkan barulah kita pakai ampau tu so sekarang ni yang sangat luar biasanya kat sini bila mana saya dah sampai kat depan... Saya pun macam... Aa, nampak macam gabra Tapi saya cuba bertenang lah. Tenang, tenang. Sebab... Aa, kita dah tahulah... Memang kita apa-apa jadi. Kita mesti kena tenang dulu. Dan ingat Allah dulu. So sekarang ni bila kita bertenang... Saya buka-buka dalam tu dan... Saya cek. Aa, memang saya sangat yakin eh. Dalam ampau tu tak ada duit. Takkan ada duit yang saya sangat yakin benda tu. Tapi... Subhanallah Allah izinkan Bila saya buka Salah ada Ada tiga Sampul antara banyak-banyak Ada tiga tu saya nampak Asal macam tebal ni Saya buka So dalam tu ada Tiga puluh ringgit So saya buka lagi Yang lain ada dua puluh ringgit Saya buka lagi Yang lain ada lima 15 ringgit Subhanallah Saya cakap Ya Allah Allah tu maha mengetahui Dan Allah punya Pertolongan Allah Tak pernah Lewat walaupun satu saat Ah, ha, Pertolongan orang sangat-sangat luar biasa Yang memang tadi macam Yang testimoni tu pun dia cakap Memang tak disangka So saya pun tak Tak menyangka pun benda macam tu Okay Best ke tak best ni Korang komen ke tak ni <laughs> Ke kita yang tak baca ni Ah, <laughs> So Siapa yang rasa Dia nak tahu lebih lanjut Boleh je Cari saya Kita akan kongsikan segala apa And more-more orang yang ada dalam FTR ni So sebenarnya saya ni nak buat live sebanyak 20 minit ke berapa minit kan Tapi ah, sebab PKP ni ah, Jadi lebih baik saya Orang kata dakwah melalui platform ni Gunakan sebaik yang mungkin masa yang ada ah, InsyaAllah Allah izinkan macam tu Kita buat macam tu Okay so sekarang ni apa lagi Saya pilih lagi satu je lah eh Sekarang pun dah buka pukul berapa ni Hmm Sekejap eh sabar ya. Hmm nak tahu lagi eh apa lagi eh? <laughs> hmm, sebab hari ni kita testimoni hutang je kan? Ha? Ah? Jadi saya akan kongsikan bab ni je. Yang bab-bab lain tu besok-besok ah, insyaAllah saya akan kongsikan. Hari-hari hmm, baca buku FTR. Okay? Okay yang ni eh? Okay yang ni ada salah seorang ni. Dia cakap macam ni eh. Okay, salam Puan Nora yang penulis buku kita ni lah. Okay, salam Puan Nora. Saya peminat buku FTR. Hari-hari memang baca buku tu. Ulang-ulang sampai FTR tu lunyai. <laughs> saya pun ada sangat ramai juga pembaca FTR saya. Baru je tak sampai seminggu buku tu dah lunyai. Ha, buku tu dah lunyai. Saya suka bab sedekah tu puan. Sebab bab sedekah tu puan. Allah bantu saya selesaikan amanah hutang saya yang sepatutnya 3K. Lebih jadi 300 saja. Ya Allah. Memang 10% tu. Maksudnya dia kena selesaikan sebanyak 3,000. Tapi Alhamdulillah dengan izin Allah... Bila dia buat teknik-teknik FTR... Dia buat tas FTR... Jadi dia tinggal bayar RM300 RM300 je kau bayangkan? RM3,000 bayar RM300 je? Eh, logik ke tak logik? Ha, jadi... Ah, sebab baca FTR juga... Ah, sebab eh... Dia, ini bukannya lah... Buku ni magic ke tidak? Buku ni bukan magic. Buku ni dia lebih kepada orang punya... Orang kata keyakinan kita pada Allah tu lah. Ha, sebab ada orang... Dia tahu... Allah tu... Ah, ramai yang kita kat luar sana kita tahu kita uh, kita ada Allah tapi berapa ramai yang sangat-sangat yakin Allah tu dekat saja dengan kita sebenarnya cuma kita je yang tak yakin dengan Allah bila kita tak yakin dengan Allah macam mana Allah nak perkenankan segala doa-doa uh, kita tu okey so sekarang ni uh, asbab baca iftar banyak sebenarnya yang saya praktikkan ikut FTR. Dia ikut bulat-bulat. So, Alhamdulillah satu-satu urusan saya agak mudahkan. Terima kasih Puan. Biarlah orang nak cakap apa sebab dia belum baca. Ha. <laughs> Biarlah orang. Betul-betul. Saya sangat setuju. Setuju sangat kalau orang tu cakap Uh, dia belum baca Tapi dia nilai Dia nilai buku FJN Yang uh, itu kalau saya jumpa depan-depan Memang saya ketuk dengan sendok lah <laughs> Kalau ada Kalau depan Kalau saya pegang sendok Kalau saya pegang apa-apa Saya akan ketuk macam tu je uh, Okey. Sebabnya Jangan nilai uh, Ni lah Kulit tu dulu Tajuk uh, Saya pun ada seorang da'i Yang memang dia pun sama juga. Ah, ha, dia sendiri mengaku silap dia. Dia kata dia siap suruh. Kau boleh tak suruh cikgu kau tu tukar tajuk? <laughs> sebab kenapa tajuk dia macam ni? ah? Ha, tapi dia dah macam macam maksudnya kat sini. Dia dah dia tahu macam mana proses dia nak dapatkan FTR tu. Dan dia sangat-sangat. Bila baca nangis, baca nangis, baca nangis. Ah ha, sendirilah rasa. Saya so, kat sini terima kasih biarlah orang nak cakap apa sebab dia belum baca. Cuba baca baru tahu. Okey. Itulah bila orang cas mahal kata cikgu penipu pula. Aduh ya so sebab tu saya cakap nilai sendiri sebab macam yang saya cakap saya beli pun saya tak pernah beli buku semahal ini. Tak pernah tapi apa yang saya dapat sangat-sangat tidak dapat dinilai. Aa, macam tu juga pembaca FTI yang lain. Terima kasih Naziha. Love, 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 love. Eh. Okay, love you too. <laughs> okay, Izzah betul tu. Saya pun tak percaya FTI ni. Betul. Ha, bagus. Ini saya punya da'i juga ni. Jadi dia pun dulu tak percaya FTI tu. Tapi lepas dia baca, subhanallah rezeki tak pernah tak ada. Ha, betul. Yang dia ni, dia ni selalu dengan saya tau. So, Izzah ni dia... Uh, dia saya punya orang kata Aa, adik lah Saya anggap dia adik Dan dia selalu bersama dengan saya Lepas tu Saya nampak juga Rezeki dia ni lain Aa, Maksudnya Dia buat macam mana pun Ada juga rezeki untuk dia Dia buat apa Tiba-tiba ada juga RM30 Tiba-tiba datang Dia pun eh hey, eh kak Kenapa Aa, Dia macam tertanya-tanya <laughs> Patut saya bagi kakak Kenapa kakak bagi saya Kadang-kadang benda-benda rezeki Rezeki yang dia tak sangka Selalu terjadi So macam tu juga Orang kat luar sana Dia mula-mula memang Tak percaya Dulu saya pun tak percaya Tapi bila saya Macam mana nak jadikan Percaya tu dengan uh, Adanya uh, Money back guarantee Sebab kalau kita nak tahu uh, Sesuatu produk itu Adalah yang terbaik Dia sanggup bagi Money back guarantee Kalau tak ada Money back guarantee Kalau boleh lah Kalau boleh eh, Kalau boleh satu Malaysia ni Barang dia semua money back guarantee Kalau berani uh, Maksudnya kat situ Kalau berani Cuba buat semua money back guarantee Sebab Kita tak Kita nak kepuasan uh, Pembaca tu uh, Dan orang lain pun Kita nak Sebagai pengguna Kita sebagai pengguna Mesti kita nak yang the best Maksud kalau kita sampai kita sanggup bagi jaminan pulangan wang, Maksud kita sangat-sangat confident yang buku ni sangat-sangat membantu korang. Ha, so terima kasih Naziha tengok akak punya lah. <laughs> so KZ okay, ha, memang rezeki memang tak pernah tak ada betul. Kalau saya kalau akak sendiri pun memang dia Rezeki sangat-sangat luar biasa lah. Memang ala, tak masuk akal lah senang, senang cerita rezeki tu yang kita Ha, dah tak dah tak payah fikir dah benda tu. Memang kita tahu sebab itu semua kerja Allah, bukan kerja manusia. Okey. So, mm, Nazihah ada apa-apa pesanan? <laughs> Nazihah juga yang kena eh. <laughs> Okey, saya so nanti insya-Allah uh, mungkin hari Isnin saya akan kongsikan bab lain. Kalau besok saya ada kesempatan malam sebab saya akan live malam saja. Uh, jadi Uh, InsyaAllah lah Kalau orang izinkan memang saya akan uh, Malam saja sebab waktu saya Jadual saya berubah jadi insyaAllah Saya akan cuba yang the best So sekarang ni uh, saya anda, Macam yang siapa-siapa Yang dengar live ni dan dengar Banyak manfaat boleh kongsikan pada Share-sharekan je berapa banyak supaya Kita sama-sama dapat saham akhirat tu Jadi uh, Untuk sesiapa di luar sana yang Tertarik dengan apa yang saya kongsikan Seronok dengar ni. <laughs> dengan apa yang seronok uh, nak tahu yang sebab bila saya dah cerita korang nampak sendiri saya tunjuk bukti yang memang pembaca FTR sendiri itu yang sikit saja eh. saya dapat ceritakan sikit sebab kalau nak ceritakan semua uh, memang saya punya suara pun dah tak ada dah nanti ha, uh, <laughs> Terlampau ramai Dan saya Alhamdulillah dekat nak berapa tahun ni Saya berhadapan dengan uh, Semua yang uh, Apa nama Hamba-hamba Allah yang Memang sangat memerlukan Allah Jadi sesiapa di luar sana yang rasa nak nak tahu lebih lanjut aa, boleh PM saya terus dan apa nama saya akan tunjukkan caranya dan pada sesiapa di luar sana yang nak cuba dakwah juga melalui FTR boleh bagi tahu saya. So saya gunakan platform FTR ni adalah untuk kita dakwah bersama-sama lagi-lagi musim PKP ni dan kat luar sana banyak yang aa, mental emosi kita terganggu dengan PKP ni lagi sebab kita sangat-sangat memerlukan ilmu Allah. Supaya kita dapat bertenang. Supaya kita dapat bersedia. Kita kena bersedia dengan segala apa yang akan terjadi. Kalau kita tak bersedia, itu yang buatkan kita uh, tersungkur. Kita akan buat terduduk. Kita akan buat macam, uh, itulah. Tak tahu macam mana korang sendirilah dapat rasa. Sebab itu diri kalian sendiri. So, kita boleh nilai diri kita sendiri. Senang dengar. <laughs> okay, so... Hmm, InsyaAllah kita jumpa lagi... Di lain live... Dan saya minta maaf... Kalau saya ada terguris... Perasaan korang... Dan kalau... Ada yang saya sebut nama... Saya minta maaf... Dia, apa saya minta maaf dululah... Ha, selalu saya punya contoh... Da'i saya lah kat situ... <laughs> Jadi kat sininya... Ha, kalau ada yang baik-baik tu... Semuanya datang daripada Allah... Alhamdulillah Allah izinkan... Untuk saya kongsikan ilmu ni... Di dalam live FTR... Eh di dalam live FB saya yang ni lah... So... Uh, okay. keep in touch. Uh, InsyaAllah nantikan saya punya next uh, live. Mungkin tak, saya tak tahu lagi tajuk apa saya nak buat. Sebab ikut je mana yang orang izin. Lah. macam tu lah. Sebab sebelum saya live pun, saya tak tahu saya akan live. Macam tu. <laughs> Maksudnya saya akan pilih je. Apa benda tajuk nak buat. Okay, so, saya saya buat lah yang ni. So, hari ni saya pilih tajuk hutang uh, versus amanah. Lepas tu tadi ada apa ke saya tulis kat situ eh. Uh, bawah dia lagi ada apa-apa tak saya tulis. Hmm... Ah tak ada apa. Saya tak ada apa sebab lagi pun saya dah terangkan kan pasal PKP benda semua. Terima kasih sharing Kak Ija. Tunggu next sharing lagi. Yalah tu. Apa nak share eh? Nanti Nazihah bagilah idea juga sebab kita pun tak tahu pun dia nak cakap. Cakap-cakap-cakap <laughs> nanti benda uh, ah, tak apalah sebab bukan semua orang yang akan dengar benda yang ni kan. Kadang-kadang ah, uh, -kadang orang ni dengar, kadang-kadang orang tu dengar. Ah, jadi sama-sama kita perbaiki diri kita satu persatu. Uh, ah, so kat luar sana pun kita Jangan tunggu kita jadi baik baru kita nak uh, apa nama nak apa ya nak dakwah ke uh, macam tu lagi satu macam macam tadi jangan tunggu kita kaya baru nak sedekah jadi tapi sedekahlah uh, sehingga kita uh, Allah kurniakan rezeki yang tak disangka macam tu juga uh, yang dakwah tadi tu kalau nak tunggu kita baik tak tahu bila masa kita nak buat saham akhirat kita okey so kalau tak ada apa-apa saya sudahi Uh, live ni Nanti kita jumpa lagi okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Semua terima kasih yang tengok live saya Sila share dan uh, komen ah uh, Komen kalau saya ada salah komen okay? Okay, Assalamualaikum Macam mana nak buat <laughs> Kalau live kat sini